Atau Muhammad Nazmi. Assalamualaikum. Hai. Tajuk saya pada hari ini ialah Jauh Perjalanan, Luas Pemandangan, Kelantan Darul Naim. Saya dan keluarga telah melancong ke negeri-negeri di Malaysia. Destinasi pertama kami ialah negeri Kelantan Darul Naim. Antara pengalaman menarik ketika berada di sana ialah melihat persembahan wayang kulit dan dikir barat. Selain itu, saya dapat mencuba permainan tradisional seperti gasing dan wabulan. Kemudian, saya melawat ke kilang memproses kain batik yang terbesar di Kelantan. Selain itu juga, terdapat pelbagai produk makanan tradisional yang popular seperti nasi kerabu, buah tanjung, jala emas, dan yang paling istimewa ialah budu. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bye!